tidak memberi pulangan balik kepada kerajaan. Syarikat itu tak untung. Kita punya dasar tutup. Apa kata siapa tak tutup? Tuan-tuan sekalian nak tutup pada masa itu tak boleh. Pasal ikatan dengan syarikat-syarikat kontraktor kono semua tak selesai. Tak selesai. Ada kes mahkamah. Dia mengikat. Tu nak tutup jenah syarikat tu ada sangkut dengan orang. Itulah. Kita jalankan juga setakat yang boleh. Kita saya umum tahun 2020 mana-mana syarikat GLC yang tak berdaya maju, yang tak boleh menyumbang pada kerajaan, yang duduk depa tu hisap darah kita, apa tutup. Atasan saya jelas. Dah umum 2020 lagi. Dah apa tak tutup. Saya suruh tutup. Kalau ditubuhkan GLC ada 30 orang duduk kerja dalam tu, makan kedara, kerja menyumbang tak pernah, tapi duk kikih apa lagi.